Bismillahirrahmanirrahim. Okay, semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Selamat malam. Okay, selamat berhujung minggu. Happy Diwali pada siapa yang menyambutnya lah. Kan, yang pergi makan ruku ke tadi, pagi tadi. Ada open house, jiran-jiran buat open house. So, cikgu hari ni tak ada muruku, yang ada adalah tosi. Okay, tadi makan tosi. Alright. Lagi sedap daripada muruku. Lagi sedap daripada muruku eh. Okay. So, perbincangan kita. Kita stop dekat hari tu is force. Okay, kita stop dekat sini, dekat force. Kita bincang ni hari tu. Okay, about a balance force, unbalanced force, daya seimbang, daya tak seimbang. Okay, so cikgu tunjuk sikit yang daripada nota. Nota. Nota dekat ni. Okay. So ini tapi ni light. Bukan force. Okay, kejap eh. So make sure kan korang ada air, nak minum-minum sekarang kalau kalau ngantuk-ngantuk ke. Okay, so cik, macam biasa, cikgu akan ajar malam ni macam biasa is dui bahasa. And kalau ada benda yang korang nak tanya, boleh guna bahagian chat untuk chatting. And korang boleh juga unmute. Tapi kalau korang nak chatting, my suggestion is kalau boleh janganlah buat private. So kawan-kawan korang lain tak boleh baca. Jadi korang kalau boleh letak supaya kalau korang chat yang tak private, semua orang boleh baca soalan korang tu. So semua orang tahu apa yang ditanya. Kalau private, cikgu seorang je baca. Alright. Okay. So dalam bab 2 force and motion. So bila cerita pasal ni, bab ni kita nak tengok satu lagi pasal force tu. Okay, bila kita cerita yang ni, bila nak cerita force, kita kena tahu dia ada dua bentuk soalan ataupun dua condition. Okay, ada dua condition. When you apply a force, object tu maybe dia tak gerak at rest. Okay, maybe object to at rest, tak bergerak. Or maybe dia gerak juga, but it move with a constant velocity. Dia gerak tapi bergerak dengan halaju seragam. Halaju seragam. Kalau bahasa Inggeris, constant velocity ataupun uniform velocity tu maksudnya sama. Halaju seragam ataupun halaju malar, itu pun maksudnya sama. Okay, maksudnya sama. So dia bergerak dengan laju yang sama, tak ada pecutan. Okay, so bila balance ada dua keadaan. Right. Kalau unbalanced, maksudnya force itu kiri dengan kanan ataupun atas dengan bawah tak sama nilai. Okay, kita ambil yang balanced tadi. Yang balanced tadi 5 ke kanan, tolak 5 ke kiri. So 5 ke kanan, tolak 5 ke kiri, kita dapat 0. So the total force, the net force is 0. Okay. Kalau yang belah kanan ni, dia ada 5 Newton ke kanan, ada 3 Newton ke kiri. Jadi yang besarnya kanan. So the object will move to the right. Tapi dia akan move to the right with a force of 5 tolak 3 sama dengan 2. So bahasa mudahnya Newton kata kalau the total force, the net force
ada nilai. Okey, macam tadi kosong, tak ada nilai. Yang ni ada nilai. So kalau ada nilai, ada pecutan. Okey, kalau net force dia tolak, tak ada nilai, dia tak ada pecutan. Meaning the object will move either at rest or constant velocity. Okey, so tu dua keyword penting. So bila kita nak cerita yang ni, right. So hari ni cikgu kata kita nak cerita yang force yang bahagian hujung. Bahagian ni. Yang ada apa? Sudut ke bawah. Ha. Okey, yang ada sudut ni. Okay. So this one, diagram 11.1 show a boy of mass 40 kilogram sliding in a two identical flume one after another. Okay, so apa beza dia? The first one with an angle of 30 degree. The second one dia orang kata apa? Less steeper. 17 je. Okay, tu dia punya power. Okay. So first, WC is a component of wake parallel to the slope. Okay. Kita tengok dulu soalan, tengok dulu soalan. Sebab ni nombor 11. Nombor 11 dia kata, diagram 11.1 show a boy sliding down the flume with incline at 30 degree and diagram B 17.5. Okay, the frictional force acting on the boy in the flume is 120 newton. Okay, dia ada friction ke belakang 120 newton. Okay, 120. So first, what is the meaning of frictional force? Okay, soalan yang sudut-sudut ni macam ni, yang jenis sudut macam ni, ni pernah masuk sekali je 2010 nombor 11. Tapi because dia dekat nombor 11, nombor 11 ni bahagian C. So you have a choice, nak buat yang ni atau tak nak buat. Kalau tak nak buat yang ni, korang boleh ambil nombor 12 lah. Nombor 12 is any topic from form 5, any chapter from form 5. Okay, so that's a different. Okay, kalau yang ni korang kena ada ilmu untuk incline plane. Okay, kena ada ilmu incline plane. Tu yang cikgu nak ajar hari ni, incline plane kat sini dulu. So first, what is the meaning of frictional force? Okay, apa maksud daya geseran? Siapa ada idea apa maksud daya geseran? Okay, kita nak tulis kat sini. What is the meaning of a frictional force? Kita ada 36 orang. Okay, siapa ada idea? What is the meaning of frictional force? Daya geseran. Jangan risau, dia tak ada betul salah. Kalau salah, kita betulkan sama-sama. Kita belajar, kita belajar. Belum exam lagi ni. Belum exam lah boleh buat salah. Dah exam tak boleh buat salah. Okay, so what is the meaning of frictional force? Okay, anyone with an idea? Daya yang menentang gerakan. Okay, okay, okay. Boleh, jawapan Atika. Tu bahasa Melayu dia. Daya yang menentang gerakan. Okay, tu acceptable. Okay, ini diterima. Lagi? Force that oppose the motion. Daya yang menentang, daya yang dikenakan. Daya yang menentang, daya yang dikenakan. Itu tak berapa nak tepat. Okey. Daya yang menentang, arah gerakan boleh. Maksudnya kalau contoh, kalau kata kita ke kanan, the friction will go to the left.
Kalau kita ke kiri, frictional dia ke kanan. So maksudnya frictional tu sentiasa ada, but it always oppose. Kalau kita gerak ke bawah, frictional dia ke atas. Macam ni lah. Macam dia ni, dia sliding down. So dia sliding down, friction dia 120 tu ke atas. Sebab dia sliding down. Okay. Kalau dia naik ke atas, frictional dia ke bawah. Okay. So force that oppose the direction of motion. Contoh gambar tu, dia ke bawah dan ke atas. The force yang berlaku kat dua permukaan boleh tak? Tak tepat. Okay, daya yang berlaku dekat dua permukaan, itu tak boleh. Okay. Itu tidak di tidak diterima. Okay. Okay, so kita nak tengok soalan tadi, nak kira. Sekarang ni kita nak kira. Okay, tu yang nombor satu. Right. Kalau nombor 11, dia akan ada kira-kira 5 markah. So kalau korang rasa kalau korang rasa korang ada knowledge untuk kira-kira soalan ni, do this question. Kalau korang rasa macam, oh tak boleh lah jawab ni, tak pandai lah sudut-sudut ni, tinggalkan. Okay, kalau tak tahu tinggalkan. Because yang ni kalau tak dapat jawab, hilang ni. Akan hilang markah tu. Okay, so kita tengok pasal satu. Based on diagram 11.18. Okay, dia nak 11.18. Calculate the component of weight parallel to the slope of the flow. Okay. 11.18 tau. Maksudnya dia nak tengok from this one only. Yang ni je, yang ni je. Yang ni je. Okay, yang tu je. Okay, so dia nak cari berapa WC dan sebagainya. Okay, so kat sini cikgu nak lukis. Okay, ni korang boleh take note. Ini dah lama tak keluar. Okay, dah lama tak keluar. So cikgu buat example dia. Kejap. Alang-alang kita betul-betul kira 30 lah sana. 30 darjah ni, 30 darjah, 30 darjah, 30 darjah. 8, okay. Alright, 30 darjah. So, kita tarik sini, 30 darjah. Okay. Then, tarik ke sini. Alright, lebih kurang macam tu. Okay, tu 30 darjah. Tapi, tube lah, tube. Okay, tube, 30 darjah. So, orang tadi cikgu ganti dengan kotak lah, bentuk kotak senang. Tapi ni orang lah. Okay, ni orang. And ikut gambar tadi, dia ada friction ke atas. Okay, and friction dia dengan that flume is 120 Newton. Okay, lepas tu dia nak suruh kita cari berapa komponen WC ke bawah ni. Okay, berapa komponen WC ke bawah. Lagi apa gambar dia ada. And then dia ada R dengan W and sudut 30. Okay. So, sudut ni 30. And then dia ada berat W ke bawah. Okay. Straight tegak daripada objek tu W, weight. And then yang ke atas ni dia kata R. Yang kat atas ni mesti 90 degree dengan ni lah. Okay, apa lagi maklumat yang ada? Mass, berapa mass orang tu? 40 kilogram. Okay, mass dia 40 kilogram. So, cikgu letaklah kotak tu sebagai the mass 40 kilogram. Alright. Ni take note eh, ni korang boleh take note dulu. Salin dulu kat mana benda ni. Benda ni penting. Sudut-sudut tu boleh tukar-tukar. Tapi the component is really important. Okay, component dia really important. So, kita nak tengok apa yang selalu korang salah anggap. Okay, first bila dah ada 40 kg, what will be the weight? Berapa berat? Berapa berat?
400. 400. Okay, good. Newton. Newton, betul. 400 Newton. Okay, now part yang paling penting. Cikgu pakai colour hijau supaya korang nampak beza dia. Okay, so bila dia ada 30 kat situ, mathematically this will be 90. Okay, kat bawah ni 90. And this one will be mathematically will be 60. So yang in between ni cikgu pakai warna purple. So in between ni is mathematically 30 darjah. Okay, jadi cikgu cuba tambah kat sini. WC tu, WC tu actually itu adalah berat, W, weight in cikgu buat X. Okay. And then sebenarnya kita ada satu lagi straight ke bawah sini. Okay, 90 degree dengan okay, cuba kau ni hijau lah. 90 degree dengan ke bawah ni. Ini WY. Okay, ambil yang tu dulu. WX. WX tu adalah WC. And then korang ada WY. Okay, WX tu ada WC. And then korang ada WY. So, gambar tu kalau cikgu nak bagi lagi clear untuk korang faham, cikgu buat gini. Kita jadikan dalam sudut yang senang kita nampak, which is yang turun ke bawah tu cikgu jadikan dia macam ni. So this is a WC ataupun yang cikgu tanda WX. Okay. Yang turun tegak ke bawah, this is WY. And then yang cikgu tanda ke sini, okay, cikgu tanda ke sini adalah W. Okay. Alright. Faham tak? Maksudnya yang dia menulis sengit, cikgu tegakkan. Okay, maksudnya ni, ni cikgu cuba gerakkan ke sini, cuba tegakkan, tegakkan dia. So cikgu dapat WX ke kiri, WY ke bawah and W dia disengit. Dapat tak gambar tu? Boleh boleh faham tak diagram tu? Yang penting korang faham tak diagram tu? Faham. Okay. So cikgu tanya, sini sudut 60 and ini sudut 30. Okay, now dia dah bukan physics. Now dia maths. Okay, dia matematik. So cikgu boleh pakai je sudut mana cikgu nak. Cikgu boleh pakai sudut 30. Cikgu boleh pakai sudut 60. To find WX and to find WY. So W is the hypotenuse. Okay, W tu dia punya hypotenuse. So W is 400 Newton. So mathematically, kalau cikgu jadikan dia segitiga, dia akan jadi gini. Okay, dia akan jadi gini. Lebih kurang lah. Sekejap. Okay, ni ke sini. And then tegak ke bawah is WY. And pergi ke kanan ni is WX. Okay. So sudut kat tengah ni is 30. And yang ni adalah 400. Okay, 400 meter. So kalau cikgu nak pakai sudut 30 untuk cari WX, WX will be the opposite and WY will be the adjacent, bersebelahan, and 400 is hypotenuse. So kalau cikgu nak pakai 30, cikgu akan dapat macam ni. Untuk opposite is soh. Maksudnya sine sudut 30 is equal to opposite over hypotenuse. So nak cari WX, which is WX tu adalah WC, korang akan pakai 400 darab dengan sine 30. So your answer
will be 400 times 930. Korang akan dapat 200. So that's the first question. Okay. Right. So kalau cikgu nak cari WC tapi cikgu tak nak pakai sudut 30. Cikgu nak pakai sudut hijau, boleh juga, but the diagram will be something like this. Jadikan segitiga. So this is 400. Okay. Lepas tu yang ke sini is WC ataupun WX tadi. And yang tegak turun ke bawah is WY. And sudut ni is 60. Okay. So kalau kita nak cari using a 60, this is hypotenuse. And this is adjacent, ini opposite. So kalau nak cari WC, adjacent and hypotenuse. So kita akan pakai cos. So it will be cos 60 adjacent over hypotenuse 400. So korang akan dapat the same answer, 400 cos 60, which is also equal to 200. Sama juga unit. So part ni, cuma nak bagi tahu, this part is mathematics. Okay, mana korang guna pun, korang akan dapat same answer. So it depends. Okay, so WC is equal to 200 Newton. Okay, dapat ke? Okay, dah berat lah. So soalan awal dah berat lah. Okay, gini. Faham? Madi? No. Right. So itu untuk WX. Okay, itu WX. So sekarang ni, kalau kita cerita WX, okay, kalau kita cerita, bukan cerita WX lah, kalau kita cerita benda tu turun, okay, benda ni turun, bawah dia 200 Newton. And friction dia is 120. Okay, so in this direction, 200 ke bawah and 120 ke atas, my question is it balanced or unbalanced? Bawah 200, atas 120. Unbalanced. Unbalanced, dia tak seimbang. Sebab bawah 200, atas is 120. So bila unbalanced, there will be an acceleration. Mesti ada pecutan. Okay, mesti ada pecutan. So kita kira kat sini. So pertama, component of WC, kita dah kira tadi. You can use WC is equals to weight sine 30, which is korang akan dapat 400 sine 30 is 200. Okay, and then the resultant force acting on the boy. Okay, resultant force dia WC ke bawah. Okay, dia macam ni. Resultant force is WC ke bawah tolak friction. So WC dia tadi 200 minus 120. So dia ada baki as 80 Newton. So Newton kata kalau kita dah total up all the force, dah tolak, dah tambah, and ada baki, the object will accelerate. Okay, persoalan dia berapa dia punya acceleration. Okay, so acceleration, because this is unbalanced, so net force is equal to the mass times acceleration. Okay, so kita nak cari acceleration. Net force is 80 Newton, mass is 40 kilogram, and acceleration, so acceleration is 2 ms negative 2. Okay, so dia turun dengan pecutan 2 ms negative 2. Okay, dapat 5 markah tu. Okay, tapi kalau cikgu nak tambah,
Cikgu nak tambah satu lagi soalan, which is this one boleh tanya lagi dalam paper 1 or paper 2. What is the value of R? What is the value of R? Berapa nilai R? Oops. Okay, so berapa nilai R? So basically, R tu kita tengok objek. Adakah objek akan naik ke R atau turun ke W1? Okay, try to think. Adakah objek tu akan naik ke R tu, dia naik ke atas, adakah dia gerak ke atas ni? Ataupun dia terbenam turun ke bawah, turun ke W1? Okay, in your opinion. Turun. Turun. Turun ke WY, tenggelam ke bawah ni. Tenggelam ke bawah ni. Adik dia memang turun. Dia memang turun tapi dia turun ke WC. Dia turun ke sini. Kita nak cerita yang tegak dia. So ada ke kotak ni ataupun objek ni, orang tu tadi, dia akan tiba-tiba naik ke atas ataupun tiba-tiba dia terkeluar ikut bawah tube? Sama. Tak kan? Dia tak pergi ke R, dia tak pergi ke W. Maksudnya apa? Maksudnya in that axis the force is balanced. Okay, in that axis the force is balanced. Maksudnya dalam ke atas dan ke bawah, ke atas dan ke bawah tu nilai dia balanced, seimbang. So, maknanya ke atas dan ke bawah total force dia adalah sama dengan kosong lah. Sebab dia tak naik ke atas, tak pergi ke bawah. Jadi R yang ke atas tolak WY ke bawah mesti sama dengan kosong. So nilai R dia is equals to the WY. So the question is how to find WY. Okay. So nak dapat WY, balik kepada matematik tadi, pakai trigonometri juga. Okay. So kalau kata cikgu pakai yang ini, macam mana cikgu nak cari WY? So WY kat situ adjacent with a 30. So untuk cari WY, it will be adjacent kah? Maksudnya cari WY is cos 30 is adjacent, which is WY over hypotenuse 400. So the value of WY is 400 cos 30. So darab 400 times cos 30. Three, four, 6.4 newton. So this is W1. Okay. So tadi kita dah cerita dia punya total force dekat Y tu is 0. So R is equals to WY. The value of R is also 3, 4, 6.4. Barulah dia tak ke atas, dia tak ke bawah. Maksudnya dia tak ke R tu, dia tak turun ke bawah. Dia hanya turun inclined plane. Okay. Lisha, tak faham. Okay. Maksud cikgu, WY dia 3, 4, 6.4. R dia ni pun 3, 4, 6.4. Sama. Bila sama, dia takkan ke atas, dia takkan ke bawah, because that one in that axis force dia balance, seimbang. Atas dengan bawah nilai kena sama. Okay. Tapi kenapa dia turun ke bawah sini? Sebab dia turun ke bawah tadi kita dah kira dia punya WX is 200, sedangkan friction dia is only 120. Maknanya ada beza kat situ, 200 and 120. So dia ada different. So how much the different? The different is 80. So bila ada different, dia akan ada acceleration. Okay, tapi yang ini tak ada acceleration sebab dia tak gerak ke atas, dia tak gerak ke bawah. So atas dengan bawah tu dalam keadaan balance, seimbang. Okay. Alright. So yang ni memang agak berat sikit. Tapi kalau tak dapat, beritahu. Okay, siapa lagi yang tak dapat?
Okay, kalau tak dapat, dekat part mana yang tak dapat? Itu Disha. Disha. Dekat part mana yang Disha tak nampak, tak dapat? Yang cikgu kira WY ke? Atau yang cikgu kira WX? Cikgu, 3, 4, 6 tu contoh ke memang ada cara nak calculate, nak dapat cikgu? Memang ada cara nak calculate lah. Cuma soalan tak tanya. Cikgu tambah soalan. Okay, maksudnya cikgu tambah soalan. Cikgu tambah soalan. Kalau dia tanya berapa nilai R? Contoh eh. Soalan dia adalah, soalan tambahan dia adalah berapa nilai R? So, macam nak cari R. So, untuk cari R, first kita tengok objek tu. Objek tu takkan naik ke atas. Dia takkan naik ke R. Macam contoh orang turun flu, takkan dia tiba terangkat ke atas. Tak, dia tak terangkat ke atas. So, that R mesti balance dengan yang sebaris dengan dia. Which is yang sebaris dengan dia adalah WY. Okay. Kita boleh cari WY. Kita boleh cari WY. Okay, macam nak cari WY? Balik kepada gambar yang cikgu buat mula-mula tadi. Okay, yang cikgu kata yang ni, bila cikgu tegakkan, sudut dia jadi gini. Okay, sudut dia jadi gini. Lepas tu, kalau korang jadikan segitiga, you will get something like this. Okay, so tadi WX ni adalah bersamaan dengan WC. So, kita nak kira WX. WX is opposite. That's why untuk WX, cikgu pakai SOH, which is sine 30, WX over edges or opposite over hypotenuse. Hypotenuse is 400. And cikgu dapat WX dia, which is WC tadi, 200 Newton. Okay, tu yang turun ke bawah lah. Okay, tapi kalau cikgu nak cari WY, WY sudut dia is bersebelahan dengan, ni 30 degree, dia bersebelahan, adjacent. So korang kena pakai yang ada adjacent. So adjacent is using kah. Kah, cos. Cos 30. Adjacent, adjacent is WY over hypotenuse. The hypotenuse is 400. So we want to find the WY. So WY 400 cos. So WY is 346.4. Okay. And then kita tahu dia takkan ke atas ke bawah. So the net force in WY, daya dalam 4CY atas bawah, the total will be zero. So bila zero maknanya R ke atas tolak WY ke bawah mesti zero. So dia akan jadi R sama dengan WY. That's why R tu pun 346.4. Okay, so nilai tu memang boleh dapat lah. Okay, Tuan Manina tanya. Bukan bukan cikgu main main ni je. Memang boleh dapat. Memang boleh kira. Okay. So kena guna jawapan WX tadi. Actually kalau tak ada jawapan WX pun tak apa, sebab kita ada ni 400 hypotenuse. Okay, berat dia jadi hypotenuse. Okay, berat dia jadi hypotenuse. Sebab tu cik, korang, cikgu kata tadi, korang kena faham gambar cikgu dulu. Okay, ini daripada gambar yang asal. Okay, gambar yang asal. So, cikgu nak bagi senang faham, kita tegakkan gini. Okay, daripada sengit tu cikgu tegakkan. Senang sikit nak nampak dia punya gambar. Sengit tu tegakkan. Jadi, bila sengit tu tegakkan, korang nampaklah yang berat ni, the weight is basically the hypotenuse. Weight to hypotenuse. So, lepas tu dia matematik. Korang boleh buat segitiga sama ada nak pakai segitiga yang ambil sudut 60 atau korang nak pakai segitiga yang sudut begini. Okay, so nanti please tengok balik video ni, terutama this part. Make sure korang betul-betul faham yang sudut ni. It's very critical. Kalau korang tak faham yang ni, susah untuk jawab yang soalan dia tanya ni. Okay. Susah nak jawab yang ni tadi lah.
Okay, so any further question yang ni sebelum kita ke bawah? Teng-teng. Itulah, cikgu start dengan soalan berat-berat kesian pula korang. Okay, ada soalan? Sekejap. Tak ada. Okay, dua orang. Tiga orang tak ada. Banyaknya maths dia. Ha-ha. Yang ini maths dia banyak sikit. So topik ni dia banyak. Maths ni banyak. Kalau yang keluar yang jenis macam ni, dia memang korang kena tahu maths sign dengan cos. Macam nak ambil sign dengan cos. Basically that one is the math part, mathematic. So tonton balik nanti, tengok balik yang part ni. Tengok balik yang part ni. Math ni memang banyak. Kalau yang ni math ni memang banyak. Okay, so dia kata kat sini. So kita dah kira tadi 5 markah. And dia kata using a concept of force, explain why the boy slide down the flume when the angle of incline is 30 and remain stationary when the angle is 17. Maksudnya dekat bila incline plane tu 17.5, budak tu remain stationary. Budak tu remain stationary. Maksudnya apa? So kita tengok balik gambar. Okay, so dia kata kalau 11.1A, budak tu turun dengan acceleration. Kita pun dah kira tadi acceleration dia. Ada acceleration, ada pecutan. Tapi gambar kedua, dia kata budak tu remain stationary. Kalau dia remain stationary, friction dia 120. Sebab remain stationary maksudnya balance. Daya dia seimbang. Okay, daya dia seimbang. So dia pegun. Okay, what will be the value of WC? Siapa boleh beritahu? Berapa nilai WC? Yes, angle dia kecil. So dia tak boleh turun laju. Okay, so berapa nilai WC? Soalan ni berapa nilai WC? 120. 120. Kenapa kena 120? Sebab dia balance. Supaya 120 ke bawah tolak 120 ke atas. So korang akan dapat net force dia WC ke bawah tolak friction ke atas 120 tolak 120. Net force kosong. Zero. Zero tu bermaksud objek tu dalam stationary, or boleh jadi, kalau dia tak nak tulis stationary, dia boleh tulis dead boy turun ke bawah with a constant velocity. Itu pun tanda-tanda balance force. Okay, seimbang. So kalau tak ni, kita boleh kira. Kita boleh kira. Contohnya ingat balik, macam nak cari WC tadi. WC tadi adalah W sin theta. Okay, cuba kita kira. Dapat tak 120? WC, W dia, berat dia sama 400 sin 17.5. Okay. 400 sin 17.5. Dapat 120.28. 120 lah tu. Okay, 120. Kalau kalkulator, korang akan dapat 120.28. Tapi kita round off, ambil ni, so 120. Okay, tu cara dia. Okay, tapi sekarang dia bukan nak nombor. Dia nak 4 markah, dia suruh kita explain using a concept of force. Explain kenapa satu tu flume down and another one is remain stationary. Okay, apa kita nak jawab? Kenapa diagram yang pertama dia turun ke bawah? Okay, 4 markah ni. Okay, apa idea korang? Dia mesti berdasarkan kisah tadi tu. Apa idea korang? Okay. So in, okay good, so itu ada point kat situ, unbalanced force.
Okay, daya tak seimbang, Sufian beritahu. Tu, tu betul tu, itu dah satu point, ada satu point kat situ. Okay. Apa point yang kedua? Because the boy had a balance force in diagram 2. Okay. So jawapan ni boleh dapat markah. So cikgu ambil jawapan korang. In diagram 1. Tapi cikgu akan ulas sikit lah. In diagram 1. The force act upon the boy is unbalanced. Okay. Dalam rajah 1. Daya yang bertindak ke atas, dia pakai word apa? Ke atas budak. Budak lelaki adalah tidak seimbang. Okay. Right. Nombor satu. Okay. Itu nombor satu. Ada satu lagi. Apa yang kita kena bagi tahu? Kalau dia tak seimbang, apa jadi? Apa jadi? Apa jadi tu yang dapat satu markah lagi? Therefore, the boy will slide down with an, atau dia kawan korang tulis tapi dia tulis dalam ni, with an acceleration. Okay. Markah kedua. Okay. So, oleh itu, budak turun dengan perjuta. Okay. Dua markah. Lagi dua. Cerita pula diagram tu. Okay. In diagram tu, the force act balance is balance. Okay. Daya yang bertindak dalam rajah dua adalah seimbang. Satu markah. Okay. And then the boy remain stationary. The boy remain stationary. As the force is balanced. Okay, budak berada, budak lelaki berada dalam keadaan tegun kerana daya seimbang. Dapatlah dua. No net force boleh? No net force boleh terima. The force balance ataupun no net force. Ataupun nak buat net force is zero. Boleh? Okay. Tu terima. Nah, dapatlah. Empat markah kat situ. Okay, settle. Tadi kira-kira lima markah. Maksud friction satu markah. Yang ini empat markah. So the total mark currently is 10. Okay. So kita nak play ni. Ha ha ha. D. Okay. So kita nak pergi ke D. So untuk D, korang diberi pilihan, beberapa pilihan. Land mower. Tak tahulah korang pernah pakai ke tak. Siapa pernah pernah guna land mower? Ataupun korang tengok orang pakai land mower. Tapi sekarang kalau orang potong rumput pun korang tak nampak orang pakai land mower. Orang selalu pakai apa? Orang selalu pakai yang mesin yang apa? Mesin yang tangan tu yang selalu pakai yang tu. Okay. So persoalan sekarang ni, kita nak pilih yang mana dulu. Okay, ni bahagian C. So bahagian C kita akan pilih ikut orang kata apa? Pilihan yang sesuai. And kalau korang pilih tu, apa sahaja yang ada dekat property tu, kita akan ambil lah. Contoh kat sini, land mower J, kita kena push. Land mower K, dia mesti ada empat perbezaan tau. Dia akan bagi gambar, so korang akan ada empat perbezaan. Okay, korang akan ada empat perbezaan. Okay, so perbezaan pertama, land mower J kena tolak. Land mower K kena tarik. Okay, land mower L kena tarik. Land mower M kena tolak. Okay, that's the first one. The difference is tolak dengan tarik. Okay, kalau korang boleh pilih satu, so dua jawapan dah boleh hilang.
Maksudnya korang nak pilih mana, tolak atau tarik, number one. And number two is the angle. This is 35, L is also 35, K is 20, and J is 20. So, beza nombor dua is the angle sudut. Okay, the next one, apa lagi beza dia? Mass, 5 kg, 10 kg, 5 kg, 10 kg. The mass. And the last one, the fourth one, the fourth different is the size of cutter. Besar, kecil. Okay, so dia ada dua bentuk soalan bahagian C. The first one is something like this. Bagi gambar, you choose four factor from the picture. Atau dia memang bagi table, dia bagi jadual. So jadual tu memang ada empat perkara juga. Okay, yang ni bila bagi gambar, you must find empat perkara yang dia bezakan. So obvious lah, selalunya obvious. Okay. So dia nak suruh kita kaji the method of moving, either pushing or pulling. And then the size of cutter, besar kecil, the mass, berat ke berat ke ringan, and then the angle of handle, nak besar ke kecil. Okay. So kita ambil satu-satu. Alright, kita pilih dulu. Dia nak pilih, tak semestinya. Contohnya dia kata, oh kena pilih push or pull dulu. Dia pilih untuk ikut korang punya knowledge. Okay, sekarang ni apa je yang korang rasa sesuai? Nak blade dia besar ke blade dia kecil? Besar. Kalau besar, potong besar. Yang kecil. Maksudnya yang ada yang kecil je potong dah. So, ni small kata potong. So, L bukan. And then, big kata, okay, boleh ambil dulu. Small kata potong bukan. K bukan, L bukan. J. J bukan, L bukan. So, tinggal M dan juga K. So, korang bagi tahu big kata, dah ada markah. Okay, reason dia nanti, dah ada markah. Okay, lepas tu, apa lagi nak beza? Kita beza M dengan L je sekarang. M dengan K je. Tolak tarik. Tolak tarik. Okay, mass, kalau korang boleh bagi tahu mass dia confirm sama, markah sama. Mass. So, dah ada dua markah percuma kat situ. Okay, sudut. Tolak tarik dengan sudut. Okay, kita nak ambil mana? Tinggal dua je. So, kalau kata korang salah pilih pun ada empat markah. Tersalah pilih pun empat markah. So korang nak yang mana? 35. 35. Okey, nak ambil 35. Ni. Okey. Okey, kenapa? Kalau ambil yang ni memang potong ah. Salah ni. Ni 20. Dia tak salah, tapi dia macam ni. 20 tu dia lagi rendah daripada 35 macam tu. So orang macam nak kena bengkok kalau kita guna 20 angle. Okay. So 35 tu dia macam lagi tinggi lah. So orang tak sakit tulang belakang kalau kena tolak dia. Kalau kena tolak benda. Okay. Boleh terima. Alright. Satu lagi macam ni. Korang nak potong rumput kan? Potong rumput maksudnya force dia tu nanti ke Y axis atau ke X axis? X. Okay. Korang tolak dia X axis, betul. Korang tolak tu X axis. Tapi kita nak potong, okay. Kalau kita cerita pasal pemotong ni memang gerak X axis. Tapi ini bukan pertandingan macam lawnmower mana paling laju. Barulah kita nak tengok X axis. Sekarang ni kita nak tengok lawnmower mana yang boleh potong rumput. Potong rumput, rumput tu dekat paksi mana? Horizon at Y. Paksi Y. Okay, kena faham Paksi Y. So bahasa mudahnya, korang kena cari which one will produce a bigger force in a Y axis. Mana yang boleh hasilkan force yang lebih besar dekat paksi Y. Bukan dekat paksi X. Sebab paksi X, kalau paksi X tu kita lawan siapa laju. Contohnya kita nak lawan lawnmower mana laju, lain. Lawnmower mana boleh potong rumput dengan lebih efisien. So force nak potong rumput tu dalam paksi Y. Okay, dapat tak? Okay, tak apa, kita ambil macam ni. Kita cuba bezakan macam ni tau. Berat no soalan ni. Okay, buat dua kalau buat force memang berat sikit. Sorry eh. Okay, tak apa. Kita buat gini. Okay.
Kesian korang kan. Cikgu apa benda soalan cikgu? Apa jadah soalan ni? Okay, no worries. Okay, kita buat macam ni. Pertama, cikgu nak buat sudut 32 tadi. 32? Apa sudut dia? 35, sorry. 35. 35. Satu lagi. Cikgu tahu yang sudut-sudut ni korang tak berapa suka. Kan? Dia bukan masalah korang suka ke tak. Masalah dia. Okay, kata tadi dia tarik kan? Okay, tarik. Tarik sudut 20. So, kalau tarik ke atas. Kalau tarik ke atas. Maksud dia macam ni. Kalau tarik ni, maksudnya dia punya komponen. Okay, dia macam ni. Sekarang ni kalau korang bagi force, sengit, bermaksud that force act into component. So kata cikgu nak buat ni force. So dia ada force yang bertindak dalam paksi Y. Dia ada force yang bertindak dalam paksi X. Okay, masalah dia kalau korang tarik, so force tu lebih ke atas. So kalau ke atas, dia tak potong lah rumput. Rumput tu kat bawah. Bukan dia tak potong rumput. Maksudnya force yang potong rumput tu sikit. Okay, tapi kalau macam ni, force dia ke bawah. Push, ni push ya. Bila push, kalau cikgu pecahkan komponen, komponen dia jadi gini. Ha, ni force dia tadi. Ini akan jadi Fy. Yang ke depan ni akan jadi Fx. Okay. So katakanlah, sebab dia tak bagi force, dia tak bagi berapa force yang dia bagi, yang dia guna. So kita letaklah dia tarik dengan force yang sama, dia tolak pun force sama. Okay, so katalah dia tarik force dia, cikgu letaklah nombor 100. Okay, so 100. Kita nak cari Fy. Right, so kita nak cari Fy. So matematiknya, okay, matematiknya cikgu buat gini dulu. So sudut tadi 35 kat bawah ni tau. Kalau korang belajar matematik, cikgu tandakan sini. Dekat mana cikgu nak tanda 35? A ke B? Dekat mana cikgu nak tanda sudut 35 tu? Dekat B sebab zigzag. Kalau ingat sudut zigzag, 35 sini pun 35. Sebab kalau yang kat tengah-tengah ni, A ni dia takkan 35. A ni mesti 55. Supaya nanti dapat balik 90. Okay. So, kalau cikgu nak jadikan dia segitiga supaya mudah, dia jadi gini. Ini, ini ke bawah. Ini force yang paksi Y yang kita nak cari. Ini paksi X. Ini force paksi Y. Sudut ni dah ada. Sudut ni 35. And cikgu bagi contoh tadi. Force cikgu tadi sebagai contohnya is 100. Okay, ni sebagai contoh. Jadi cikgu nak cari Fy. So Fy is opposite. Ini adjacent. Ini hypotenuse. So mathematically opposite. Opposite pakai saw. Okay, good. Yang cakap tu Desha betul. Desha pakai sign. So kita akan pakai sin 35 opposite, which is Fy over hypotenuse 100. So korang akan dapat Fy dia 100 sin 35, which is 100 sin 35. Korang akan dapat dia 57.35 Newton. Okay, 57.35 Newton. Okay, ini yang jawapan M. Okay, ini jawapan M. Kalau jawapan ni, okay. So kalau cikgu jadikan dia segitiga, dia akan jadi gini. Ini Fy.
Ini 20. Ini 100. Okay, ini fx. So kita nak pakai apa? Still pakai sine. Ini opposite. Ini hypotenuse. So kita akan pakai sine 20 equals to opposite over hypotenuse. So fy dia hanyalah 100 sine 20. So korang akan dapat 100 sine 20. Korang akan dapat hanya 34.2. Maksudnya apa? Maksudnya kalau korang tarik tu with a smaller angle, smaller angle, you will get smaller force in y axis. Okay, smaller angle, smaller force in y axis. Okay, so dia punya conclusion is a smaller angle, smaller force in y axis. Okay, smaller angle, smaller force in y axis. So kena ambil 20 lah. Eh, kita taklah ambil 20. Kita ambil lah 35. Sebab 35 kita akan dapat bigger force. Kalau ada bigger force, lagilah senang nak potong rumput. Okay. Sebab kita nak potong rumput. Rumput kat bawah, rumput kat bawah. So kita akan ambil smaller force. Bigger force with a bigger angle kat 35. Okay. So smaller angle, smaller force in y axis. Okay, tapi kalau bigger angle, bigger force in y axis. Okay. Desha, Desha. Macam nak pronoun apa? Desha, Desha. Okay, so dapatlah jawapan yang tepatnya adalah M. M itulah pilihan kita. Sebab apa kita kena pilih yang tepat? Kalau korang bagi tahu M dah satu markah. M dah satu markah. Bagi tahu bigger mass, satu markah. Sudut 35, satu markah. Push, satu markah. And then bigger blade, satu markah. So dekat situ dah total dah ada lebih kurang orang kata apa? 6 markah percuma. Tanpa reason dah ada 6 markah percuma. Okay, so ini cikgu pasti korang dah pernah belajar cara jawab. Macam mana cara jawab yang tepat? Buat table. Okay, so kita buat table. So pertama kita jawab dulu dia minta apa? Push or pull, cara dia tolak tadi, push or pull. Okay, kita buat apa? So first one is push. Kita tolak. Okay, push ataupun kita tolak. Push the land more. Baik, tenang langsung. Okay, push. Tolak, kenapa nak tolak? Okay, apa reason nak tolak? So that can control easily. Okay. Control easily. Alright, lagi jawapan lain? Generate bigger force in y axis. Boleh? Okay, apa lagi? So kalau generate bigger force in y axis, apa kita boleh buat? Dia akan cut the graph, cut the grass lagi effectively, efficiently, more efficient, easily. Okay, itu semua boleh pakai. Effectively, efficiently, okay, easily, semua boleh pakai lah tu. Alright, so tu reason korang tolak. Okay, mana-mana nak pakai boleh? Okay, lepas tu nombor dua.
Okay, dia tulis sana juga ni. Okay, so nombor dua adalah apa yang dia minta? First method, push, mass. Okay. Okay, mass nak bagi tahu apa? Besar. Yes, jangan bagi nombor. Okay, jangan bagi nombor. Bagi tahu bigger mass. Jisim yang besar. Jangan bagi nombor lagi. Okay, lepas tu, kenapa bigger mass? Stabil. Yes. Stabil lagi. Lebih than that. Stabil, more stable. Create a bigger force. In y-axis. Okay, y-axis. But mass, ingat kan? Mass, weight dalam paksi y. Berat dalam paksi y. So, effect dia adalah weight. Okay, bigger weight. Okay. Right. Stabil, jisim lebih besar. Okay, dah dapat empat dah. So, korang buat table macam ni ya, buat table. So dia pemeriksa senang bagi sikit markah, dia bagi macam ni je. Okay, satu, dua, tiga, empat. Dah empat dah. Okay, ada lagi lagi dua ciri. Okay, apa lagi? Dia minta the second one. Size of the blade. Size of the blade tu. Okay, size of the blade, bigger. Kenapa dia jadi gini dong? Okay, takpe. Sebutan dulu ni. Okay, takpe. Bigger size, bigger blade. Pisau besar. Kenapa pisau besar? Pisau besar create bigger force. Tak apa tempat. Pisau besar create bigger force. Jimat masa boleh more grass can be cut in shorter time. Okay, boleh. Lagi, large surface area can cover large area. Okay, cut more grass, potong lebih banyak rumput. Enam. Okay, so next one. Last one is angle. Yang kita cerita tadi, itu je yang selalunya korang kena careful. So angle dia is a bigger angle. Jangan bagi nombor lagi. Bigger angle, sudut yang besar. Okay, kenapa sudut besar? Bigger downward force to cut the grass. Daya yang lebih besar untuk memotong rumput. Okay. Dapatlah 8. Pap, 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 pap. Markah dia 10. Okay, dah habis kotak tadi, table tadi. Ni dah luar daripada table. Barulah kita buat ayat ni. The most suitable. Apa yang okay, the most suitable land is land mower, long mower is M. Okay, markah ke 9. Markah ke 10? Macam mana markah ke 10? Pipik ciri. Repeat ciri. Yang ni baru bagi nombor because ni baru bagi nombor because it use apa ayat dia tadi kat sini? Ayat dia method of moving. Okay, method of moving because it being moved by pushing a mass of 10 kg. Okay, lepas tu bigger blade and angle of
35 degree. Okay, so ulang je. Maknanya mesin rumput yang paling sesuai adalah M kerana kita menggunakan ayat demi ayat dulu. Kerana kaedah menggerakkan mesin rumput secara tolak jisim rumput 10 jisim mesin rumput 10 kg, saiz bilah pemotong yang besar dan sudut antara pemegang dengan garis ufuk yang besar. So tu dia punya jawapan. So sebelum explain tu, explain and give reason, so dapatlah 10. Settle soalan tu. Okay, berat kan soalan ni? Berat, kau nak tahu berat ke tak? Kita habis soalan ni dah 10 suku. Berat lah tu. Okay, so kalau korang jumpa soalan ni, rasa nak jawab ke tak nak jawab? Jawab, okey. Ada yang jujur, tak nak, tak kot. Cikgu tak ada bulat-bulat eh. Bulat-bulat objektif eh. Boleh cuba, okey. Right. Tak ada bulat-bulat sebab yang ini paper 2. Paper 2 kan, kita punya fokus paper 2 dulu. Paper 2. Okey. So ni pun pilih, kejap. So the next one yang kita nak tengok adalah impulsive force. Okay, energy. Dia banyak application eh force ni. Force banyak. So bila banyak, that's why dia untuk chapter 2, the bigger subtopic ataupun the bigger concept yang korang kena mahir is a force. Okay, tu yang kena mahir lah. Alright, so now we go to the energy. Energy, kita pergi dekat sini, muka surat yang kat bawah tu 50. Okay, ni energy. So cikgu cerita sikit pasal energy. Ini velocity juga ni. Potensi energi lah, ni sekali energi, energi and physics, okay. Okay. So untuk energi, in this chapter korang belajar two energy. First, kita panggil dia gravitational potential energy. Okay, gravitational potential energy, formula dia E, gravitational potential, selalunya EP is a potential energy. Formula dia, it depend on the mass, which is memang semua orang ada mass, semua benda ada mass, times G, gravitational acceleration. And nilai ni kita tahu, gravitational acceleration nilai dia tetap, which is 10. Okay, which is 10. And yang boleh berubah-ubah is H. Okay, yang berubah-ubah dia adalah H. Okay, so bila dia start bergerak, kalau dia tak, dia belum gerak lagi, maksudnya dekat sini dia belum gerak lagi, initial velocity zero. Initial velocity zero. Maksudnya dia tidak akan ada kinetic energy. Kinetic is half mass, dia memang ada mass, and yang dia tak ada is V. Okay, so cikgu nak cerita konsep dia adalah waktu dia dekat atas, kalau cikgu letak nombor, for example, katalah tinggi RAM ni, siapa yang main sikit? Siapa kat sini? Berapa tinggi dia? 5. Letaklah, letak berapa? Letak je lah 35 meter, aduh, tingginya 5 meter boleh lah kot. Mana 35 meter? 35 meter tu tinggi, okay, dia macam ni tau. Kalau
10 meter pun, 10 meter adalah tinggi 3 tingkat bangunan. Tu 10 meter. Okay, boleh lah kita ambil lah 10 meter pun boleh. Biasalah, korang kan suka ambil nombor tak logik. Soalan pun selalunya orang buat tak logik juga. Okay, so contoh je, contoh. Katalah mass ni berapa? Ringan hari ni kata ada 10. 10, ya Allah. 10 tuan. Anak cikgu 3 tahun pun 17 kg. Ha. 500. Okay, so ni 50. So, potential dia, for example, will be M, 50. Gravity, 10. Height, 5. So, berapa dia punya potential energy? So, dia akan jadi 2. Plus 2500 kan? Joule. Okay. Joule, bukan Newton. Joule energy. Okay. So, bila dia dekat atas, 1 per 2 kali 50 mass, laju dia kosong. So, kinetic energy dia kosong. Okay. Soalan cikgu. Berapa total energy dia dekat atas tu? Total energy, jumlah tenaga. So potential is 2500, kinetic is 0. So what will be the total energy? 2500. Eh, 0 tu kinetic je. Total. Total energy. 2500. Yes. Sebab total energy, total jumlah adalah potential tadi campur dengan kinetic. So korang akan dapat hanya 2500 lah. Sebab 2500 plus 0. Kinetik kosong. Kinetik kosong, betul. Okay, tapi bila dia started to move. Katalah kita ambil sampai tinggal pendek ni je 2 meter. Okay, so skate tu dekat sini sekarang. Skate tu dekat sini, 2 meter. Okay, so berapa dia punya potential energy? Okay, kita kira balik. Berapa potential energy dia? 50 mass, gravity, 10, h 2. Okay, so jadi berapa? 1000. Okay, 1000 joule. Persoalan dia, energi dia tadi 2500. Sekarang tinggal 1000. Berapa yang hilang? How much the energy yang korang nampak dah tak ada? Tadi 2500, sekarang tinggal 1500. Okay, 1500. 1500 tu bukan hilang. 1500 dah convert into kinetic energy. Okay, jadi berapa total dia dekat tengah tu? Masih lagi tambah sama. 1500. So dapat 2500. Okay, apa yang cikgu nak terang kat sini? The total energy is the same. Jumlah tenaga sama. Yang ini yang korang belajar, principle conservation of energy. Prinsip keabadian tenaga. Maksudnya jumlah tenaga dekat atas, dekat bawah sama. Okay, so cikgu, semua orang boleh tengok dekat screen tu, nanti dia akan keluar. Principle conservation of energy. Prinsip keabadian tenaga. Okay. Prinsip keabadian tenaga. So tenaga tak akan hilang lah. Okay, macam ni. Bila kita cerita prinsip, prinsipal, semua prinsipal ada syarat. Korang belajar prinsip Bernoulli, prinsip Pascal, prinsip Archimedes, prinsip keabadian tenaga, prinsip keabadian momentum, okay, prinsipal conservation momentum, prinsipal conservation of energy. Asal prinsip dia ada syarat. So dalam kes ni syarat dia, korang assume there is no energy loss. Maksudnya energy tu sentiasa ada dalam sistem. So bahasa mudahnya untuk level SPM,
your assumption is there is no energy loss. So the energy is only changing form. Tenaga hanya berubah bentuk. Okay. So tu yang korang belajar, ada satu dia kata energy cannot be created nor destroyed. Tenaga tidak boleh dihapuskan atau dicipta. Ia hanya merubah bentuk. Okay, tu dia punya ni. So sekarang ni dia ada berumpah lah untuk topik ni. Perubahan tu kita tengok dua je, dua energy je. Sama ada potential to kinetic or kinetic to potential. Okay, tapi nanti bila dia naik ke Q, ke Q apa yang bertambah balik? Ke Q saya akan pergi tempat yang lagi tinggi. So dekat Q, potential dia bertambah, kinetik dia berkurang balik. But the total energy dekat Q will be 2500. Okay. So dekat sini, graf yang pertama, dia ada bagi graf velocity. Okay. So velocity dia, dia bagi tahu velocity dekat X adalah kosong. Velocity dekat Z 10. Maksudnya, dia sampai dekat paling bawah. Okay. Kalau kita nak cerita sampai paling bawah, paling bawah ni, kalau kita kira dia punya potential, sampai bawah mana dia tinggi lah. Maksudnya mass darab G, darab H. Mass dia tadi, cikgu buat contoh 50. Gravity memang 10, tapi H tak ada. So potential dia dekat bawah is 0. So mana pergi 2500 yang awal-awal tadi? All the ni energy has become kinetic energy. Okay, so bila kinetic energy kan half mv square. Maksudnya dekat Z itulah dia paling laju, higher velocity. Hal laju paling laju. Okay, hal laju yang paling tinggi dekat Z. Sebab tu dia buat graf ni. Dekat X, laju dia kosong. Tapi dekat Z, laju dia 10. Okay, so dia ada paling laju dekat Z. Okay, lepas tu 5.2A dengan 5.2B tunjuk orang yang sama. Bezanya sekarang dia skate dekat tempat yang rendah. Maknanya bila dia skate tempat yang rendah, dia punya H rendah. Okay, H dia rendah. Bila H dia lebih rendah, maksudnya nanti kalau kita masuk dalam formula MGH, H yang rendah ada lower energy. So bila dia sampai dekat Z, dia tak adalah lagi laju, dia pun jadi lagi perlahan. Tadi 10, sekarang dekat Z hanyalah 7. Okay. So first dia berkait dengan graf dulu. Name the physical quantity represent by the gradient of the velocity time graph. Okay, kalau velocity time graph, korang boleh cari dua maklumat. Apa dua maklumat from velocity time? Okay, apa dia? Pecutan, acceleration. Okay, boleh cari pecutan. Macam nak cari pecutan? Gradient. Okay, gradient ni pecutan. Gradient. Korang cari tu pecutan. Okay, apa satu lagi? Distance. Satu lagi adalah jarak ataupun distance. Luas bawah graf. Nak cari dia, cari luas bawah graf. Area under the graph. Okay. So dia suruh compare the gravitational potential energy antara budak dekat X dengan dekat Y. Budak dekat X dengan dekat Y. So X ni dekat sini, tempat mula-mula ni, dekat X yang tinggi tadi dengan dekat Y yang rendah sikit. Okay, Y yang rendah mana ada higher potential energy, gravitational potential energy. Okay, kalau yang ni dalam exam korang boleh pakai simbol. So boleh guna simbol. So korang boleh buat 5.1A is bigger than
5.1b. Ataupun korang nak buat macam ni boleh. Potential energy X lebih besar dari Y. Boleh juga. Sebab X tinggi, Y dia lagi rendah. Okay, soalan tak esok? Okay, compare velocity. Compare mesti ikut rajah, ikut diagram. So, compare velocity dekat Z is sama juga 5.1A lagi besar dari 5.1B. Okay, lepas tu compare kinetic energy, samalah 5.1A sebab dia lagi laju, so dia ada bigger kinetic energy. Okay, based on the formula half mv square. Bigger velocity, bigger kinetic energy. Okay, lepas tu state the relationship between the gravitational potential energy and kinetic energy of the boy. Okay, maksudnya if you have higher potential energy, gravitational potential energy, kena penuh eh, tak boleh tulis potential energy, gravitational potential energy, the higher the kinetic energy. Okay, semakin besar tenaga keupayaan, gravity kena tulis tu. Semakin besar tenaga keupayaan je salah tau. Tenaga keupayaan gravity. Okay, ada sebab kenapa salah. Salah sebab kita ada dua tenaga keupayaan. Satu tenaga keupayaan elastik. Okay, satu lagi tenaga keupayaan gravity. Okay, so kena penuh. Eh, selalu cikgu pakai pen lain dalam mak dua-dua merah pula kat sini. Tak apalah. Macam ni. Okay, state the physics concept involved. Apa konsep dia tadi? Prinsip keabadian. Conservative energy. Dulu ada lagu, tak tahu lah korang pernah dengar ke tak. Lagu, siapa tu? Siapa nama dia? Apa Zin dah? Ah, laki tu, keabadian, keabadian cinta. Ah, prinsip keabadian. Zain Malik eh? Zain Malik, mana pula Zain Malik? Zain Malik siapa? Takkan dia nyanyi prinsip keabadian cinta pula. Macam yang rambut dia macam perempuan sikit tu kan? Anwar Zain, Anwar Zain lah. Ah, Anwar Zain, Anwar Zain yang rambut macam balai sikit tu keabadian, kan? Keabadian cinta tajuk dia. Maksudnya apa? Maksudnya cinta dia tu terabadi. Ha, macam tu lah. Ni ke, prinsip keabadian tenaga. Okay, rambut dia balai kan? Conservation of energy, yes. Principle conservation. Yang rambut panjang tu. Ayah, lepas tu starting video dia, dia makan kat restoran kan. Dia jumpa. Ui, hebat kau. Cikgu tak tengok sampai dia punya starting. Dia punya starting. Aku tak tahu pun. Ya ke starting dia macam tu? Cuba cikgu cek nanti. Principle conservation of energy. Sebab saya rasa starting ni macam tu. Oh, kau layan Anwar Zain eh? Okay. Saya layan lagu Melayu klasik. Ulama. Okay. So, based on 5.1a, what happened to the velocity of the boy when the skate from Z to Q? Z to Q maksud daripada bawah naik ke atas. Okay, apa jadi pada velocity dia? Kalau dari bawah naik ke atas, maksudnya velocity dia akan decrease. Laju dia akan berkurang. Sebab dia naik ke atas, laju dia akan berkurang. Kenapa? So, kinetic energy decreases. Yes. As height increase. Okay, as height increase, gravitational potential energy increase. Velocity decrease. Yes, thus kinetic energy decrease. Okay, so bahasa Melayunya, apabila tinggi bertambah,
tenaga keupayaan graviti berkurang, eh bertambah. Keupayaan kena tulis tau graviti. And tenaga kinetik berkurang. Okay. Oh, 10.35. Patutlah berkurang student kita. Okay. Principle conservation of energy. Okay, prinsip keabadian tenaga. Okay, kalau paper 1, antara soalan yang ada adalah dia ada buat graf gini. Ni antara soalan trial lah. SPM tak pernah, SPM tak pernah, tapi trial pernah keluar gini. Okay. So ni energy. Okay, energy and this is time. Okay. So dia buat graf macam ni. Contohnya and then warna hijau ni cikgu buat EP. Okay, maksudnya gravitational potential energy. Okay, lepas tu dia akan buat satu lagi graf. Okay, warna yang merah ni EK. Right, kalau kita nak guna nombor tadi sebagai rujukan, sebagai contoh, ini yang paling atas sekali. Okay, kata nombor tadi cikgu letak 2500 kan. Ha, ni 2500 joule. Ha, nanti bila dia duduk dekat tengah-tengah, okay, dia ada dua-dua tenaga. 1250. Sekejap. 1000. Sekejap kan. Baiklah, 1250 joule. Maksudnya kinetic energy 1250. Potensi energi pun 1250. Okay, lepas tu nanti akan satu masa kinetik energi dia tinggi and potensi energi dia kosong. Ha. Okay, so waktu ni kinetik energi dia kosong. So ini kinetik energi dia kosong balik. So potensi dia jadi 2500 balik. Okay, so itulah dia punya graph. So menunjukkan every time the potential energy decrease, the kinetic energy increase, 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 and bila dah sampai bawah, potential energy dia yang warna hijau ni is zero, gravitational potential energy is zero joule, kinetic dia pula yang jadi 2500 joule. Okay, clear tak graph ni? Faham tak maksud graph ni? Nah, boleh salin dulu. So this one for paper 1. So kalau dia tanya which one is kinetic? Kinetic yang naik lepas tu turun. Which one is potential? Yang turun dulu lepas tu naik. So this one is based on yang tadi, turun rem, turun rem. Dia turun, potential energy berkurang, kinetic bertambah, dia naik balik, potential energy bertambah, kinetic berkurang. So that's the graph. For principle conservation of energy. So the total energy will remain the same. Jumlah tenaga dia kekal sama. So kita tanya berapa jumlah tenaga kat sini? So korang boleh tengok jumlah tenaga dia is 2500. Okay, itu ikut graf ni. Clear tak? Clear. Okay, so malam ni kita sempat bincang dua konsep. Sebab satu konsep tadi panjang, force, and then another one is potential and kinetic energy. So basically yang kita yang kita bincangkan semalam dengan hari ni is the first one is mana nota? Okay. Okay. Right. So the first one semalam cikgu terangkan dulu the difference between distance and displacement. Okay, kita recap balik semalam dengan hari ni. So korang kena ingat positif, negatif, left and right, kiri dengan kanan untuk displacement. Tapi distance tak ada, kiri kanan nilai dia sama.
Okay, maksudnya dia tak ada positif negatif, tapi distance displacement ada, sesaran ada positif negatif. And positive negative show you the direction, and it will follow by velocity. So velocity pun contoh macam ni, VAB, VAB tu ke kanan sebab tu positif 5. VBA ke kiri, that's why dia jadi negatif 5. Tapi bila acceleration, macam kita cerita semalam, acceleration positive negative bukan arah. For example, acceleration AB, acceleration AB, acceleration AB yang pertama dari A ke B ke kanan. Okay, tapi dia dari 15, dia turun jadi 10. Maknanya dia slow down. We call it as decelerate. Okay, and then belah kanan tu AB juga. Tapi from 10, it increase to 15. Maksudnya that one is increasing in velocity. Hal laju dia bertambah, memecut. Okay, lepas tu semalam kita tengok momentum. Yes, momentum. Momentum macam cikgu terangkan, it's just a mass. Which is mass memang sentiasa positif. Okay, sentiasa positif. So positive or negative momentum, dia berdasarkan velocity. Okay, berdasarkan velocity. And then force yang kita discuss, asas dia is F equals to MA. Tapi tadi kita discuss dia ada balance and unbalanced force, seimbang dengan tak seimbang. And another one yang kita discuss malam is this. Yang ni memang korang kena ingat, principle conservation of momentum. Sebab yang ni dia tak bagi. Okay, dia tak akan bagi. And perkataan dia, dia macam principle conservation of energy juga. The total energy is the same. This one, the total momentum is the same. Okay, equal. Before and after collision is equal. So, ini satu lagi. Ni 11 ni semua formula tak bagi. Eh? Impulse, impulsive force. Yang ni formula tak bagi. Okay, yang cikgu tanda tu formula tak bagi. Yang lain tadi dia bagi. Okay, yang kita bincang yang hari ni is this one. Dekat belakang ni. Okay, tenaga, energy, ability to do work. Okay, dia ada prinsip, prinsip keabadian tenaga. Okay, principle conservation of energy. Energy does not change. The total energy is conserved. Ni yang cikgu terang tadi lah. Dekat atas, potential energy maximum, kinetic energy kosong. So bila turun, okay, dia ada dua-dua. And bila turun bawah, potential kosong, kinetic maximum. Okay, yang kita tak sempat nak cerita hari ni adalah topik yang sekali je masuk paper 2 SPM, which is Hooke's Law. Ini sekali je masuk paper 2 SPM tahun 2012. Sampai sekarang tak pernah masuk lagi, walaupun trial berlambak soalan ni spring ni. Tapi sampai sekarang SPM dia masuk sekali je. So korang boleh study this one, surely boleh study. Tapi try to focus yang lagi banyak masuk, which is force, yang tu yang korang kena focus. Impulsive force, yang tu banyak masuk paper tu. For SPM, okay, for SPM. Alright. Stop. Okay. Okay, macam mana untuk sesi hari ni, boleh ke? Ada apa-apa yang korang nak ni? Nak tanya ataupun cadangkan? Ke kita tak perlu cover soalan yang macam force tadi? Apa pandangan korang? Okay. Perlu, kena cover, okay. Manalah tahu kan? Sebab selalu buat salah. Okay, so that one korang kena okay, soalan-soalan yang macam tu korang boleh jumpa banyak dekat trial paper, paper 1, trial paper, paper 1. Boleh cuba, boleh cuba yang itu untuk paper 1. So tu sama juga konsep dia lah. Sudut-sudut tu korang kena tahu. Macam yang tahu WX, macam yang WY. Okay, try tulis balik. So bila cikgu send video ni esok, korang tulis balik supaya korang dapat konsep dia betul-betul. Yang sudut-sudut tu untuk force, study yang itu. That one is important. Okay, that one is important. Yang ada sudut-sudut tu important untuk orang study. Okay, so that's all for today class. Esok topik form 4. Esok topik apa? Esok total internal reflection, topik form 4. Siapa yang join form 4 esok. So untuk form 5, yang ambil kelas form 5, esok tak ada, rehat. Kita jumpa balik hari
Selasa. Selasa tau. Sebab Ahad dengan Isnin adalah topik untuk form 4. Kita jumpa balik Selasa. Selasa, Khamis, Sabtu. Selasa, Khamis, Sabtu. So kita akan jumpa seminggu 3 kali. Selasa, Khamis, Sabtu. Right? So kalau korang ada soalan, jangan rasa segan ke apa ke, just message cikgu. InsyaAllah cikgu akan cuba reply soalan-soalan korang. Okay. So I think itu je untuk malam ni. Kita jumpa lagi hari Selasa. Okay, bye-bye semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.